Pembeli rumah mampu milik wilayah Persekutuan Rumawib diminta tidak menjual unit hartanah mereka dalam jangka masa yang singkat. Menteri Wilayah Persekutuan Datuk Seri Tengku Adnan Tengku Mansor berkata hartanah yang dibeli itu dinasihat hendaklah disimpan untuk kepentingan jangka panjang. Katanya projek Rumawib suasana lumayan berbeza daripada projek lain yang dikenakan sekatan 10 tahun sebelum dapat dijual semula. For this, apa ni, Danau Lumayan project, even though the prices is below 300,000, there's no condition, moratorium of 10 years. Actually, you can buy and sell immediately if you want to sell. But my advice to all of you buyers, please keep the units. Believe me, this unit is worth the money which you have paid, and I believe that in the future the price of these units will be much higher than what you get today. Tengku Adnan berkata demikian semasa berucap pada majlis jamuan IDP3 dan penyerahan kunci Rumawib suasana lumayan di sini. Pelaksanaan Rumawib akan memberikan kelebihan kepada penduduk wilayah Persekutuan untuk memiliki rumah sendiri, terutamanya di kawasan bandar. Ia juga merupakan perancangan Kementerian Wilayah Persekutuan bagi memastikan golongan sasaran memiliki kediaman pada harga yang berpatutan. Rumawib Suasana Lumayan merupakan projek yang dijalankan secara penswastaan antara Dewan Bandaraya Kuala Lumpur DBKL dan Syarikat Danau Lumayan Sendirian Berhad. Tengku Adnan menjelaskan kementeriannya juga komited untuk melaksanakan 80,000 unit di seluruh wilayah Persekutuan. Selain Rumawib Suasana Lumayan, terdapat sebuah lagi projek Rumawib yang akan dibangunkan iaitu di Taman Naga Emas Petaling Jaya.